dan kepada cahaya. Itulah Allah Ta'ala ilhamkan dalam hati. Dia ketuk pintu hati kita itu sampai kita dapat berubah. Kita mungkin mampu berdoa saja. Ya, ibu kita macam bapa, Ya Allah, anak aku yang sulung ni macam mana lah. Payah aku nak nak didik dia. Dulu elok, sekarang dia tak dengar langsung cakap. Ya Allah, ubahkan hati dia. Doa ibu bapak. Jadi akhirnya dia pun tengok kita, Allah dulu aku tak sangka kau macam ni berubah. Itu dia dapat. Kawan-kawan pun begitu juga. Oh Syekh, entah sekarang baiklah, jadi lebaylah. Ha, ah, bagus. Jadi begitu keadaan itu, perubahan itu siapa yang memetik hati dia itu? Ialah Allah yang mengeluarkan dia daripada kegelapan itu kepada cahaya itu namanya akal. Maknanya akal itu diubah dalam kehidupan dia itu. Dan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, ya ayuhan nas qulu an rabbikum tawasau bil akli ta'rifu ma umirtum umirtum bihi wa ma anhu an huwa'lamu annahu yunjidukum Inda rabbikum wa'lamu wa annal aqil Innal aqil man ata'allahu wa inkana Damim al-madari khakiran Al-khatari khatar dani Al-manzilati rasal hai'ah Panjang hadis ni Kita tengok apa maksud dia Wahai manusia Ya Ayuhan Nas, wahai manusia, pikirkanlah tentang Tuhanmu. dia suruh fikir pada uh, yang mencipta langit dan bumi ini. Itu Khalik. Dia suruh fikir. <tuh> fikir ini kena tuan, -tuan tak belajar Tauhid. Eh? Kita ini kan berdoa ini, tahu, kita belajar Tauh, belajar Tauhid, belajar Fekah. Itu yang perlu doain kena kena sempurna yang tiga, tiga tu kalau tak lengkap kalau setakat tasawuf saja tak boleh kena tauhid tu kena kuat kena kuat kuat pegangan kita dan fiqh fiqh tu mestilah dah tahu kalau pun tasawuf juga kan eh? setakat kita berfikir pemikiran yang tinggi tapi kita tak menjaga kebersihan, toharah dan sebagainya pun tak selamat juga. Mana tiga perkara itu mesti yang berdoa itu. Jadi wahai manusia, pikirkanlah tentang Tuhanmu. Itu iman. Mana Tuhan, pikirkan tentang Allah. Kul huwa Allah huwa ahad. Jadi kata oleh Muhammad, Allah itu esa. Jadi Tuhan kamu itu dan salim berwasiat a watawasau bil hak watawasau bis sab maknanya kita sentiasa memberi wasiat peringat pada eh wasiat bersurat kamu dengan akal maka kamu akan mengetahui sesuatu yang diperintahkan kepadamu mana kalau kita ada dapat fikiran yang bersih akal yang bersih al, kata hadis nabi al aqlus salim fi jism salim akal yang sempurna tu ialah daripada tubuh badan yang sempurna jadi kalau badan tak sihat otaknya tak apa sihat tak sihat ha, itu bahaya jaga pemikiran kita jangan eh, mencari benda-benda yang boleh merosakkan akal jadi Nabi pesan di sini ialah Berusia itu dengan apa? Ha dengan akal maka kamu akan mengetahui sesuatu yang diperintahkan kepada kamu. Kita tahu kewajipan itu. Apa kewajipan kita? Ialah kesempurnaan itu, sempurnakan almarukun iman dulu. Iman tu sempurna dulu Ini bermula daripada beriman kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan kepada Rasul jadi sampailah pada untung baik dan jahat enam perkara itu sampai mereka itu dan sempurnakan segala rukun-rukun Islam. Ah ha, itu mula, mula daripada syahadat Semayang puasa zakat haji. Mana kita nak sempurnakan itu? Jadi barulah kamu akan mengetahui sesuatu yang diperintahkan kepadamu dan apa yang kamu dilarang daripadanya dengan akal itulah juga kita dapat mengetahui apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang dilarang oleh syarak kita dan ketahuilah bahwasanya akal itu menolongmu di sisi Tuhan. Jadi kalau kita nak ma'rifatullah, kita nak mengenal Allah dan bulat hati kepada Allah itu Tidaklah kita dengan menyempurnakan akal yang menyempurnakan akal yang baik-baik supaya apa? Akal kita itu tidak menjadi kerosakan pada akidah kita. Sebab itu syarat-syaratnya akil dia kata. Akil tu syarat dia mesti akal berakal. Apa-apa syarat pun ialah berakal itu yang mustahab. Ha. Sebab orang tak ada akal mana wajib semayang. Tak wajib semayang. Orang gila. Tak wajib semayang. Ha. Tak gila. Dia dah semayang sini pun kita susah pula semayang sebelah dia tu. Dia loncat sana loncat sini. Dia semayang juga. Ha. Bahaya. Sebab dia tak sempurna akal dan ketahuilah bahawa sesanya orang yang berakal adalah orang yang taat kepada Allah. Ha, itu mana orang yang berakal itu orang yang taat kepada Allah. Nabi sebut itu dia nampak tu. Mana para sahabat radhiyallahu anhum dulu dia masuk Islam tu zaman tu mula tu dia pekat dengan hidup jahiliah zaman jahiliah. Apa bila dia tukar saja eh filem dia tu, filem kehidupan dia tu daripada kupur syirik tu dan kezaliman dan sebagainya jahiliah dia dia tukar jadi muslim beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala dia tinggal arak dia tinggal segala perjudian perzinahan buang anak dan sebagainya dia buang habis itu sebab itu. kenapa kerana orang yang berakal itu adalah orang yang taat kepada Allah Meskipun kamu dalam keadaan hidup hina, hidup miskin, tapi kerana ada akal, akal yang sempurna, orang tengok kamu dalam keadaan miskin, dalam keadaan rendah, eh, rendah uh, derajat, rendah kedudukan dan buruk pandangan. Tak apa, asalkan akal kamu sempurna sebab sempurna iman kamu itu dengan tidak dilihat dari segi sudut gambaran zahir hidup miskin eh apa-apa kedana misalnya contohnya huduh rupa tak cantik dan sebagainya itu tapi itu tidaklah dari sisi Allah tidak ada kekurangan di situ dia tetap dipandang mulia di sisi Allah Subhanahu taala وأن الجاهل من عصى الله تعالى وإن كان جميل جميل المنظر عظيم الخطر شريف المنزلة حسن السيئة وصيحا نطوقا بالقدرة فالقدرة والخنازير أعقل عند الله تعالى ممن عصاه ولا تغتر dengan takzimi ahli dunia iyyakum fa innahum minal khasirin au kama qala dan sesungguhnya orang yang yang tidak berakal mana orang yang jahil wa annal jahil orang yang jahil itu ialah orang yang durhaka kepada Allah orang yang durhaka kepada Allah jadi banyakkan orang jahil ni orang yang suka melanggar perintah Allah. Biasalah keadaan begitu. Sebab dia tak tahu hukum hakam, dia pakai langgar aja. Eh? Tak langgar, tak semayang. Tak dia tu. Kalau semayang pun dia dapat duit dia tu. Ha. Ah, kita tanya macam semayang, aku boleh bagi duit? Aku semayang. Dia tanya soal kita balik. Ha, ha itu sebabnya dia tak dapat nak memikirkan baik buruknya itu. Jadi orang yang bodoh seperti ini suka merahaka kepada Allah Taala meskipun cantik rupa paras. Handsome, eh, cantik rupa paras. Tapi tak semaya. Ataupun besar darjat dia, pangkat besar, kaya raya. Nah, sebab itu kalau kita tengok anak-anak eh, muda sekarang pakai Ferrari, kereta. Kita tak pakai RR tu. Dia turun semaya. Turun semaya. Kita kereta buruk yang pakai. Kereta buruk. Kereta second hand ni. Pakai. Dia datang kereta. Berjuta harga dia. Duduk. Semayang elok tanya assalamualaikum pak cik pak cik daripada mana sebab dia ikut hadis nabi kalau kita jumpa seseorang kita kena tanya dia mana tahu satu hari kita jumpa kat RR tu dulu kan kita jumpa pak cik jumpa dulu dia tengok pak cik tu oi oh, kereta lawanya kereta semayang juga rambut ikat macam orang perempuan Handsome dia lah, style muda kan kita kata buruk je. Kata buruk pun malas semaya. Tak padat. Ha. Itu mana orang kata. Tak usahlah kita pandang. Padahal kalau kemuliaan itu. Duduknya kepada ketuatan. Ketuatan itu yang kita dapat lihat. Cantiknya akhlak itu. Jadi apa boleh dia lihat. Kata Nabi. Walaupun dia tengok keadaannya itu. Ialah pandangannya, kedudukannya derajat tinggi, eh? mulia kedudukannya, elok rupa paras, fasih dalam bicara. Ah. Oh. Tapi Nabi kata kera dan khinzir itu lebih berakal di sisi Allah daripada orang yang tertipu dengan penghormatan penghuni dunia. Ah, di itu maknanya kerana apa? Kerana sesungguhnya mereka termasuk daripada golongan orang yang merugi di dunia itu. Maknanya kalau kita lihat, walaupun dia rupa parah cantik, eh, ketinggian pangkat, apa, di sisi Allah tak pandang itu semua. Eh, tak pandang. Ha, itu sebab itu. Kata lihat, dia kata, kata dalam ayat Quran menyebutkan, dalam surah Al-An'am. Wa in tuti aktsara mim fil ardi dilu ka an Jikalau kamu taat kepada kesbanyakan manusia di muka bumi ini, kalau kita ikut dia orang tu, dia akan menyesatkan kamu daripada jalan Allah. Jadi kalau kehidupan mewah semua kita pun terpedaya dengan kaitu itu kadang-kadang dia boleh menyesatkan kita ke jalan Allah leka dengan eh, kehidupan dia tu kita jadi leka jadi membuatkan kita jadi sesat pada jalan Allah sedangkan mereka itu cuma mengikut ya tabiuna illa zanna kalau dia ikut cara zon mana sangkaan saja bukan yakin. Jadi kita tengok kalau kita tengok majoriti manusia zaman kita ini tengok berebut tentang keduniaan lupa kita dengan akhirat. Dunia ni muakkah saja sekejap aja. Dapatlah kata kedudukan tu sekejap. Lepas tu kita akan meninggalkan dunia. Tapi kalau kita membahagi dua, dunia dan akhirat. Sebagaimana Rabbana atina fid hasanah wa fil akhirati hasanah. Mana Al-Quran itu sebutnya ialah doa itu dua-dua kita ambil. Dunia baik dan akhirat pun baik. Kita akan tidak akan menyesal apabila kita menghadap Allah Subhanahu taala nanti. Tapi kalau kita di dunia saja maka dia akan jadi penyesalan banyak sangat di akhirat besok. Itu. Jadi kalau tengok majoriti semua orang kerja dunia. Kalau pergi masjidnya, tak ramai. Ini berapa ramai, tak ramai ni. Ya. Dia duduk di rumah, di kedai kopi, tempat makan dan sebagainya. Ramai lagi daripada ini. Kadang tak semayang pun ada. Tak semayang. Kerana kelazatan makanan Sampai dia lupa tu ibadat kepada Allah Taala. Itu sebab kalau kita tengok majoriti lah. Tapi tengok yang kumpulan manusia yang jemaah datang ke masjid, istiqamah. daripada muda sampai ketua. Pak cik ni daripada muda sampai ketua. Tak berhenti-henti ke masjid. Itu tanda kuat iman dia. Iman dia kuat. Itu mana dia kekuatan iman dia. Dia tak kira tak terpeduli siapa saja. Dia tak akan terpengaruh. Sebab dia dunia ini muakkah saja sementara waktu kita akan tinggal yang besarnya yang mustahaknya akhirat akhirat yang akan kita tuju selama-lamanya untuk sisi Allah Subhanahu wa taala jadi kita lihat di sini dia kata hak perbincangan kita dengan berkenaan dengan akal ni pada bagaimana nabi kita bersabda أول أول ما خلق الله العقل وقال له أقبل وأقبل ثم قال له أدبر وأدبر ثم قال الله عز وجل وعزتي وجلالي ما خلقت خلقا أكرم علي علي منك بك آخذ آخذ بك أعطي وبك أصيب وبك wa'aqibu atau kama qala maksudnya daripada sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini yang pertama kali diciptakan oleh Allah taala ini pertama kali ciptaan Allah taala ia dah akal akal yang Tuhan jadi pertama kali dia berfirman Allah taala berfirman kepada akal ...masa dijadikan itu, berpun maaf padanya. Wahai akal, akabil, mengadap kamu. Silakan kamu datang kembali. Ya Allah Taala berfirman kepada kepada akal itu, menghadaplah kamu. Lalu akal pun mengadap. Lalu mengadap. Kemudian lalu bagi Allah berfirman lagi padanya. Undur kamu. Adbir ba'ad bara. Maka Allah Ta'ala kata kamu berundur. Dia pun berundur. Mana suruh dia mengadap, dia mengadap. Kemudian masa dia mengundur, dia mengundur. Suma kemudian kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dia kata apa? Demi kepersekasaan dan kebesaranku dia eh, bercakap dengan dengan akal demi keperkasaan mana Allah perkasa dan kebesaranku aku tidak mencipta makhluk yang lebih mulia atasku itu daripada mu ha, makna besar akal tu eh, jadi kalau tak ada akal habislah tak ada lah tak tak ada berguna dah pencin Dah nyayuk. Jalan seorang. Bawa tongkat. Jalan. Orang. kata dulu tu profesor tu. Profesor tu dulu. Profesor. Jalan seorang dah. bercakap pun bercakap seorang. Kalau di barat tu dia bawa anjing. Bawa anjing berjalan. Bawa anjing je. Jalan merayau. Hak harta dah tak ada, dah anak-anak dah dah claim. Habis jalan. Kalau di barat, kalau kita di sini adalah orang yang baik tu dia masukkan rumah orang tua. Tanya bapa macam mana? Bapa ada anak ada anak tapi anak tak datang pun dia ada. Ha, tak datang. ah ha, itu keadaan. Sedih dia. Balai raya, masa-masa raya dia nangis atau anak-anak tak datang anak hidup kemewahan dia dia lupa orang tua dia ha itu sebab jadi keadaan itu dia kata Allah Taala kata akulah menjadikan kamu menciptakan makhluk yang lebih mulia tak ada lagi yang lebih mulia selain daripada kamu denganmu aku menuntut Ha, tak ada tuntutan, akal Mana kalau tak ada akal Tak wajib dah, semayam tak wajib dah Tapi apabila dah kita berakal Masa berakal tu Kita dihadiri kewajipan Dia ha, diwajibkan kita melaksanakan kita Perintah Allah Ta'ala Denganmu aku menuntut Kata Tuhan Denganmu aku memberi Denganmu aku memberi pahala dan denganmu aku menyeksa kamu. Ha, itu maknanya kalau akal kita tak tak digunakan itu mungkin kita akan dapat seksaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita diberi akal dan menggunakan akal kita itu Allah Taala akan berikan kita sawab makna pahala. Okay. pahala di sisi Allah Subhanahu SWT. Maka amal ibadat yang kita buat tu itu kena buat secara akil balik. Maknanya akil orang yang berakal. Ha, tahu macam mana kaedah menunaikan eh, solat dan sebagainya itu. Jadi insyaAllah kita jumpa lagi. InsyaAllah Allah Ta'ala sambungkan kita nanti kalau ada panjang umur. a'lam. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسر في <applause> ولا تولنا ولين سوء ولا تجعلنا ممن خالف امرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة سنة ممكن عذاب النار اللهم سلم سلم اللهم سلم سلم اللهم سلم سلم صلى الله عليه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الله يا كريم. الله اكبر الله اكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا